Pernah tewas di American Idol, Jennifer Hudson kini bergelar pemenang EGOT. Jennifer Hudson, seorang penyanyi dari Amerika Syarikat ini memulakan kariernya dengan menyertai pertandingan American Idol pada tahun 2004. Beliau mula mengumpul ramai peminat dan mendapat lebih banyak pendedahan ketika beliau berada di pertandingan itu. Namun begitu, Jennifer Hudson tewas di peringkat separuh akhir American Idol. Pada tahun 2006, Jennifer Hudson mula mendapat nama melalui filem Dreamgirls dengan membawa watak sebagai Effie White, penyanyi era Motown. Beliau berjaya mengalahkan lebih kurang ratusan pesaing untuk mendapatkan watak tersebut yang diadaptasi daripada musical Broadway sendiri. Melalui filem itu, beliau memenangi anugerah Golden Globe bersama Oscar. Pada tahun 2008, Jennifer berlakon dalam sebuah filem bertajuk The Secret Life of Bees bersama-sama dengan Queen Latifah dan Alicia Keys. Beliau juga turut mengeluarkan album debutnya pada September 2008 dan sekaligus memenangi Grammy bagi kategori album R&B terbaik. Terkini, beliau telah memenangi anugerah Tony Awards 2022 dan kini telah bergelar pemenang EGOT secara rasmi. Untuk info, julukan nama penerima EGOT membawa maksud Emmy, Grammys, Oscar dan Tony Awards yang telah diterima oleh seorang selebriti itu. Ianya juga menandakan bahawa seseorang selebriti itu telah menerima kejayaan yang terbesar kerana berjaya membawa pulang keempat-empat anugerah terbesar dalam industri hiburan. Untuk rekod, penyanyi ini pernah menerima anugerah Daytime Emmy bertahun lalu sebagai penerbit eksekutif untuk filem animasi Baba Yaga.